Kajian terperinci bagi mengenal pasti punca hakisan di sekitar pantai Batu Rakit dan pantai Tok Jembal Kuala Nerus oleh pasukan pakar kejuruteraan pantai daripada Jabatan Pengairan dan Saliran. Pasukan dari ibu pejabat itu akan melakukan kajian serta mencari penyelesaian bagi masalah hakisan pantai terbabit yang berlarutan sejak 3 tahun lalu. Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, kajian terperinci akan dilaksanakan bagi mengelakkan hakisan itu terus merebak dan berulang. Katanya, peruntukan sebanyak RM90 juta ringgit disalurkan bagi mengatasi masalah terbabit, termasuk kerja-kerja melindungi kawasan pantai berhampiran dari terus terhakis. Urusan untuk tender RM90 juta itu akan dilaksanakan dalam masa yang terdekat ini. Kerana saya dah dipahamkan bahawa proses ini dah proses stage yang terakhir. Mungkin dalam seminggu dua akan kita ketahuilah tentang keputusan kontraktor yang akan dapat tender RM90 juta ini. Tetapi dalam masa yang sama saya dipahamkan headquarter telah meluluskan satu bajet yang saya rasa agak besar juga lah. Agak besar juga untuk dari segi menyelesaikan beberapa perkara termasuk dari segi menghalang hakisan yang seterusnya berlaku. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika melawat kawasan hakisan yang berlaku di Pantai Tok Jembal hari ini. Hakisan yang berlaku di pantai itu menyebabkan 6 km kawasan sekitar kampung berkenaan terancam dan terjejas. Ombak kuat setinggi 2 meter pada musim terkujuh ini telah menghakis sebahagian jalan raya yang menjadi laluan utama penduduk sekitar itu.